Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat kembali ke channel abang Jadi malam ni abang nak ceritakan kisah seram Sebenarnya abang nak ceritakan awal malam tau Lebih kurang pukul 11 ke 10 Tapi tiba-tiba dalam pukul 9 lebih tu Bos abang telefon, mesej lah Bukan telefon, mesej Minta abang tambah kerja sikit Ada sekerja sikit abang kena buat Jadi abang struggle buat kerja Abang tetap juga rakam malam ni Dan sekarang pukul 14 1.15 malam Kili kan 1.15 malam nak pergi jerit, nak terjerit-jerit cerita seram <laughs> tapi tak apa kenapa abang bersemangat sebab tadi abang beli email rupanya ada banyak lagi yang abang tak ceritakan kalau abang tak ceritakan malam ni kisah ni memang banyak lagi kisah yang akan tertangguh-tertangguh abang anggap tu macam uh, hutang abang pada pendengar abang Abang anggap macam hutang, abang anggap macam amanah. Jadi nak tak nak abang kena sampaikan sebab ni semua pengalaman orang nak sampaikan supaya kita semua dapat pengajaran daripada pengalaman tu. Jadi cerita kali ni adalah berasal daripada Negeri Sembilan iaitu lokasinya dekat Seremban. Tentang butik pengantin ha, Ni pertama kali abang dapat cerita tentang butik pengantin Lepas tu oh, abang rasa cerita ni memang menarik gila Sebab tak pernah abang dengar dekat mana-mana lagi Tak pernah sama dengan mana-mana channel Agaknya lah <ti> Jadi kalau korang nak tahu cerita daripada mula sampai habis InsyaAllah tonton video abang InsyaAllah abang akan ceritakan Cerita ni abang bahagikan kepada dua bahagian iaitu hari pertama dengan hari kedua. Berlaku lebih kurang tahun 19 eh 19 lah 2017. 2017 ada seorang budak perempuan namanya Siti Nor. Siti Nor tu nak kahwin. Jadi bila dia nak kahwin tu dia carilah macam-macam butik, butik pengantin. Adalah satu butik pengantin tu dia jumpa dekat majalah pengantin. Memang butik pengantin tu boleh dikatakan nampak megah sebab di dia punya ofisnya dekat bangunan tiga tingkat dekat kawasan Seremban. Ah, ha, nanti kau orang cari-cari lah sendiri eh. Dekat kawasan Seremban bangunan tiga tingkat. Megah lah. Dia punya bangunan tu megah. Jadi dia pun kontak lah dengan tuan punya butik pengantin tu kata datang nak tengok-tengok baju, nak tengok-tengok pelamin. Nah, ha, Siti Nor ni lah. Jadi seperti yang dijanjikan hari Sabtu tu, ha, dia pun Uh, planning lah nak pergi tengok dekat bukit butik pengantin tu memang bos butik pengantin tu kata datanglah tempat kami kami memang ada kami akan tunjukkan koleksi koleksi terbaru dengan reben-reben yang besar macam ha, tu jadi Siti Nor ni dia pergi dengan kakak dia iaitu Syaza lepas tu dia pergi dengan anak-anak kakak dia sebab uh, anak kakak dia anak kakak dia perempuan seorang ha, jadi dia pergi bertiga lah hari Sabtu tu jadi, hari Sabtu tu Siti Nur bertolak daripada rumah lebih kurang pukul 1.30 lepas-lepas main Zohor masa tu, lepas tu sampai dekat butik tu lebih kurang pukul 2. Siti Nur, kakak dia Syaza dan anak kepada Syaza namanya Laila. Jadi, bila dah sampai tu diorang pun cari-carilah yang manalah pintu untuk ke butik pengantin tu. Rupanya, butik pengantin tu memang 3 tingkat tapi te dia punya... Office je lah, ha, dia punya office admin je dekat tingkat teratas tingkat kedua adalah untuk urusan catering tingkat pertama adalah untuk benda-benda uh, yang berkaitan jugalah ada ha, macam baju-baju, tempat dia simpan baju-baju tempat dia simpan kipas pengantin, bunga mangga ha, macam tu, tingkat pertama jadi bila dah sampai tu, diorang pun gegas lah nak naik ke tingkat atas yang paling tinggi, tingkat ketiga bila nak naik ah ni setak ceritanya eh. bila nak naik tu anak si Syaza iaitu Laila menangis mengontak-ontak kaki menangis-nangis sebab dia kata dia tak nak naik dekat tingkat tu dia kata dia tak nak masuk pun dekat kawasan tangga dia menangis-nangis lepas tu Syaza tanyalah kenapa kakak menangis kan lepas tu kata gelap mama tempat ni gelap tempat ni oh lupa benda nak beritahu waktu tu Laila umur 2 tahun tak Laila tu umur 2 tahun masa tu dia betah dah bercakap. Laila mengentak entak kaki kata dia tak nak masuk kawasan ni mama kawasan ni takut tempat ni gelap ada macam-macam -macam, ada banyak mata dia kata. Lepas tu Siti Noor ni dengan Syaz Syazza ni dah, ada meremang lah berumur. -umur. Kalau abang pun eh tak Takut, takut. Memang kalau abang pun abang jadi mak bapak kepada Syaz, uh, kepada Laila pun abang rasa takut. Tapi lepas dia pujuk-pujuk kita dah sampai ni Laila nak tak nak kena naik ni juga. Takkan nak tinggalkan Laila dalam kereta. Tak ada siapa dekat dalam kereta kan. Kalau Syaza nak tinggal dengan Laila dalam kereta Siti Nur, Siti Nur naik ke atas orang-orang takut nanti apa yang Siti Nur setuju, uh, Syazah tak setuju. Ialah kakak adik kan dia nak kedua-duanya setuju sebab kakaknya dia ada pengalaman dengan baju-baju pengantin. Yang Siti Nur ni belum ada pengalaman. Jadi, nak gunakanlah pengalaman si kakak. Jadi, kakak ni pun perlu naik ke tingkat tiga juga. Ronding-ronding harga, ronding-ronding baju warna apa, bentuk-bentuk waju. Jadi, bila dah anak dia nangis, si Laila dia nangis, Syazan ni pun tanyalah dengan Siti Noor boleh tak dia naik seorang-seorang tingkat atas Siti Noor cakap kalau boleh naiklah kita bertiga tak apa sekejap saja naik dung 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 -dun -dun. dia sampai atas macam tu jadi diorang orang pun berborak-borak lah sambil-sambil macam nak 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 mengurangkan rasa seram-seram sejuk tu kan jadi waktu tu Shazam dokong Laila bila dia Shazam dokong Laila Laila tekupkan muka pada bahu Syaza. Jadi naiklah dia orang bertiga. Bila naik tu, tangga pertama naik dia orang akan jumpa level kedua kan. Bila level kedua tempat yang flat tu yang tak ada kawasan tangga tu menangis terus si Laila menjerit bukan menangis dia menjerit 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 sampai tutup mata menjerit menjerit sampai kaki dia kejang-kejang jadi disebabkan macam tu Syazah dan juga Siti Nur jadi takut tau kenapa Laila jadi macam tu. Jadi diorang pun cepat-cepat naik ke tingkat atas, ke tingkat paling tinggi. Sampai kat tingkat atas memang lampunya suram-suram kata Syaza Yang oh yang cerita kat abang ni bukan Siti Nur tau. Eh, ayalah Siti Nur dengan Syaza lah cerita kat abang ni. Jadi bila sampai dekat tingkat atas tu lampu tak banyak suram-suram kau boleh bayangkan eh, kat kawasan tangga lepas tu Siti Nur cepat-cepat telefon gegar-gegar pintu tak tak ada yang berbunyi tak ada yang yang uh, menjawab salam Siti Nur cepat-cepat telefon telefonlah tuan punya butik bolehlah tuan punya butik cakap apa lagi 15 minit akan sampai macam tu jadi, dia orang nak tak nak, takkan nak turun dia kata. Sebab, bila turun, akan lalu kawasan tingkat dua. Tingkat dua-dua tu, tu, pula, kat situ yang si Laila melalak tu. Menjurit-jurit tu, dah macam isteri Sekarang ni, keadaan Laila. Laila tutupkan muka dekat bahu mak dia sambil air mata dia jatuh tau. Tapi, Syahzad ni kuatkan semangat. Dia baca-bacalah selawat Nabi kan. Hembus-hembus kat, kat muka anak dia dan kurang sikit lah. Sama-samalah dia orang selawat dekat depan pintu butik pengantin tu nak jadi cerita selepas 15 minit kakak uh, apa tu tuan punya kedai wedding tu telefon dia kata lah Siti Noh akak tak dapat datang hari ni busy pula aduh abang memang tak suka kalau macam tu tak suka dengan yang janji macam tu kita dah yelah kita dah naik dah bawa budak sampai ke tingkat 3 nah, tak jadi pula nak tak nak kenalah turun balik kan Okey, Siti Noh cakap dengan Syaza dia kata kak tuan punya tak datang lah nak buat macam mana sekarang nak tunggu ke apa kita tidak akan cerita seterusnya. Kata uh, Syaza kita turun dek kita turun laju laju sampai dekat bawah insya Allah tak ada apa-apa. Jadi diorang orang pun uh, peganglah peluklah si Laila se sekuat kuatnya maksudnya seerat-eratnya lah untuk mengelakkan daripada Laila nampak benda-benda yang tak sepatutnya. Okay. Diorang pun turun tangga, turun. Tapi dalam keadaan gelap, memang lampu yang samar-samar. Tak bolehlah nak laju-laju dekat tangga. Takut tersadung, kelempung jatuh lah. Taruk kan keadaan. Jadi diorang turun, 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 turun sampai kat tingkat dua. Sampai kat tingkat dua nak jadi cerita punya pasal. Laila angkat muka dia. Bila Laila angkat muka dia, time tu Laila menjerit gila kata Siti Nur no. Menjerit yang macam nak keluar, nak tekaknya. Ah, macam tu sambil dia tutup mata dia dia, dia menjurit dia angkat muka dia menjurit dia tutup mata mama dia. takut kita boleh bayangkan kalau kita mak bapak kita boleh bayangkan keadaan anak, -anak kita macam tu nak nak cepat je berlalu daripada situ cepat-cepat lah Siti Noor dengan Syahzah turun tangga sampai tingkat ke bawah bila sampai tingkat ke bawah tengok Laila punya muka dah berair-air mata dah Lepas tu memang diorang ada yang tak kena lah. Cepat-cepat diorang masuk dalam kereta. Dah masuk dalam kereta, diorang semua bergerak dekat rumah mak diorang lah kan. mak dia diorang. Bila sampai dekat rumah, menangis-nangis si Laila ni peluk nenek dia. Lepas tu si nenek ni dah tanya kenapa pula cucu aku melalak-lalak. Barulah Syaza dengan si Tino cerita. Dia kata waktu diorang pergi butik pengantin tu, pada awalnya Laila nampak banyak mata bila sampai kat tingkat kedua Laila melalak lepas tu nenek ni setanyalah dengan si Laila ni kan Laila cuba cerita kat nenek apa yang Laila nampak pergi sana lepas tu Laila cakap lah mula-mula dia nampak mata bila dia nampak mata bila dekat satu tak kawasan tu dia kata cakap macam tingkat dua lah dia kata bila sampai kat tingkat dua tu dia cerita kat nenek dia dia nampak perempuan dengan matanya terjojol warna merah Eh, kalau wab, ish, budak tak menipu tau. Memang budak jarang tipu. Lagi-lagi budak umur 2 tahun memang tak reti nak nipu kan. Dia kata perempuan tu dengan mata tu jojol. Lepas tu main cak-cak macam ni tau. Cak, macam tu. Uruh, meremang abang. Dia dah main cak-cak macam tu. Lepas tu bila masa Laila cerita tu, nenek, nenek tekun dengar. Syaz, pun Uh, tekun dengar apa yang anak dia cerita Siti Nur pun tekun dengar apa yang anak buah dia cerita dan dia orang percaya memang dia orang percaya apa yang Laila cakap sebab Laila ni tak reti menipu budak 2 tahun yang keduanya dia orang sendiri masa pergi sana memang boleh rasa tau rasa perasaan kurang senang tapi tak nampak lah apa yang macam Laila nampak macam orang jahat macam tu dengan matanya terjojol merah ya Allah ku takut pula <laughs> abang sebab Abang jadi takut sebabnya apa? Uh, Syazah hantar gambar kat abang tu. Dia hantar kat abang kat abang. Dia tunjuk uh, butik pengantin tu. Dan abang tahu butik pengantin tu. Memang abang pun orang serban kan? Abang tahu butik pengantin tu. Butik pengantin tu memang famous. Okey. Lepas tu, bila dah jadi macam tu, Siti Noor pun uh, telefon lah tuan punya butik. Dia kata dia tak nak lah pergi butik tu lagi. Uh, tak jadilah nak nak sewa tengok-tengok baju. Tapi but, ketua, uh, ketua lah tuan punya butik pengantin tu macam ala adik adik dah telefon ambil lah dengan akak kalau tak ambil pun tengok-tengok lah dia pujuk-pujuk lah Siti Noor jadi Siti Noor ni pun untuh hati lah kan bila untuh hati dia orang pun setkan hari ahadnya esoknya pula dia orang akan pergi ke butik pengantin tu tapi kali ni peristiwa lagi ekstrim daripada tadi Apa yang berlaku dekat Laila memang jadi pengajaran dekat Siti No. Jadi untuk hari yang kedua ni, Siti No tak bawa Laila. Siti No tinggalkan Laila dengan abah dia dekat dalam kereta. Jadi Siti No dengan eh Siti No lah Syaza. Syaza memang tak bawa Laila. Uh, Syaza tinggalkan Laila dekat dengan bapak dia lah. Jadi Siti No yang naik ke atas ni Siti No Shaza dan juga nenek dia orang. Sebab si nenek ni takutlah anak-anak perempuannya diapa apa-apakan lah. Sebab kalau ada orang tua kan jenis yang aa, nenek ni pula jenis yang semayang-semayang malam. Jadi kekuatan dalaman tu kuatlah berbanding anak-anak muda kan. Jadi dia orang pun bertiga naiklah tangga sambil borak-borak lah. Ini cik ni hari kedua eh. Sambil borak-borak lah naik tangga. Sampai dekat tengah tangga tu memang rasa lain apa yang diceritakan oleh Siti Nur, Shahzah dan juga si nenek dia orang kata memang rasa lain ada yang tak kena cepat-cepat dia orang naik tangga sampai tingkat atas bila sampai tingkat atas ketuk-ketuk pintu butik adalah orang yang kat dalam tu Do, apa tu pembantu kedai tu buka lah pintu dia jemputlah masuk bertiga bila masuk bertiga tu ah kan dah ada orang dalam tu pula memang ada ekon semua tapi yang mengejutkan dia tak adalah mengejutkan tapi yang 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 pelik, bukanlah pelik tapi yang sesuatu pemandangan yang jarang dilihat adalah dekat dalam kawasan tu penuh dengan patung-patung abang tak tahu namanya mannequin eh ya? ha, patung-patung yang untuk uh, peraga fashion tu kan, orang panggil mannequin kan ha, yang diletakkan baju-baju pengantin, baju lelaki, baju perempuan semua di, diletakkan di atas patung-patung jadi Duduklah dia orang bertiga. Lepas tu tanyalah mana bos. Dia kata, bos kejap lagi kak sampai. Ha, ada lagi setengah jam nanti bos sampai. <laughs> Aduh, janganlah bisnes macam tu. Mereka pesan abang, janganlah bisnes macam tu. Orang dah tunggu tu, dah datang tu tepat pada masa ni. Seperti yang dijanjikan, kita sebagai tuan punya butik tu cepat-cepatlah datang. Nyambut tetamu tu. Setiap tetamu adalah rezeki. Tapi mengikut kata Siti Noh, dan juga Syaz dia orang okey je orang tu datang lambat asalkan orang tu datang jangan jadi macam semalam dia kata janji-janji datang tapi tak datang okey jadi dia orang tunggulah bila dia orang tunggu tiba-tiba si Syazan ni nak terkencing bila nak terkencing dia tanyalah dengan budak tu dek kat mana toilet Ha, dia kata, kak sebenarnya toilet tu ada dekat kawasan belakang Tapi kak kena melalui satu bilik yang agak gelap Lepas tu baru sampai dekat toilet Dan bilik, bilik tu bukanlah gelap sangat Tapi bilik tu kurang cahaya lah kan ha, Sebelum daripada tu aku Baru akak sampai dekat tandas Okey lah jadi si Syazan ni cakap dengan mak dia dengan juga Siti Noh dia nak pergilah ke bilik air. Bila dalam perjalanan ke bilik air tu sampai dekat kawasan yang tak cukup cahaya tu dia terberhenti langkah dia. Sebabnya banyak sangat patung-patung yang dah ada yang kepala dah terpusing, ada yang dah terbaring, ada yang berbaju, ada yang tak berbaju, ada yang botak, ada yang rambut. Tapi keadaan patung tu memang berselerak dalam keadaan yang tak tentu hala. Tapi tak apalah dia kata nak tak nak nak terkencing. Pergilah juga tandas tu kan. Pun berjalanlah dia. Bila berjalan sampai dekat dekat tandas, dia buang air. Bila buang air, dah sudah buang air tu, dia cari singki. Bila dia cari singki tu, rupanya singki tu bukan terletak dekat dalam bilik air. Dia terletak luar sikit daripada bilik air. Macam ada satu kawasan kecil lah dekat kawasan luar daripada bilik air tu. Jadi lepas habis dia buang air tu, dia pergilah dekat singki. Konon-konon nak basuh tangan. Bila dia nak basuh tangan sambil dia tengok cermin baru dia perasan semua patung-patung tu mukanya matanya memang terarah kepada si Shaza yang tengah basuh tangan. Sama ada benda tu memang daripada awal dah mengarah ke cermin ke ke tempat basuh tangan ataupun baru tadi menghalakan muka patung-patung tu menghalakan muka ke tempat basuh tangan. Syazal tak dapat nak pastikan tapi keadaan macam tu buatkan dia rasa seram. Dia rasa macam, aduh tak kena. Nak-nak pula dia tu waktu tu uh, datang bulan. Jadi bila orang datang bulan ni kan dia tak boleh nak selawat-selawat. Dia tak boleh, dia macam ada satu tarikan lah untuk makhluk-makhluk alam sebelah datang tengok. Uh, datang untuk mendekati. Uh, macam tu lah yang diceritakan pada abang. Abang tak pernah datang bulan. Jadi, jangan tanya abang. Atang, <laughs> kalau penonton-penonton abang mesti boleh rasakan benda tu sebab waktu tu perempuan dalam keadaan berhadas okay. nak jadi cerita lah kan Lepas dia basuh-basuh tangan tu cepat-cepatlah dia ke depan. Bila dia ke depan, dia bisik dekat adik dia dekat Siti Nur no lah dia cakap dia kata tadi akak pergi tandas. Lepas tu akak nampak patung-patung tu semua pandang dekat akak. Lepas tu adik dia cakap akak perasan je kot. Hmm, tak tahu lah aku tak tahu nak cakap. Okey, lepas tu tunggulah tuan punya butik, tuan punya butik hot pengantin tu. Tunggu punya tunggu masuklah azan asar. Bila masuk azan asar tu nak tak nak tuan punya tak datang dah habis azan tu takkan nak tunggu kat situ je si nenek ni cakap dah dengan si Tino dengan Syahzad jomlah kita pergi semayang kat, kat, uh, kat sini tompang surau orang ni tapi Syahzad cakap dia tak boleh semayang dia tak boleh semayang waktu tu dia suruh lah adik dia dan juga mak dia iaitu nenek dan juga si Tino pergilah semayang dulu kan ok jadi tanyalah budak tu kat mana surau. Ala tu budak tu tunjuk rupanya nak jadi cerita surau tu memang dekat dengan tandas dengan kawasan tandas tu. Kena melalui satu kawasan yang kurang cahaya yang penuh dengan patung-patung uh, peragaan tu. Okey, jadi dia orang pun pergilah, pergilah berdua pergi uh, surau. Jadi Syaza duduklah dekat situ dengan budak yang jaga kedai. Duduk-duduk main-main handset, tiba-tiba budak yang jaga kedai tu dapat telefon dapat telefon buka gugak dia cakap lepas tu dia letak telefon dia boleh cakap macam ni kakak boleh tunggu kejap tak saya kena ke bawah kena ambil barang lepas tu dalam lebih kurang 15 minit saya akan naik balik waktu tu bila dengar macam tu terus auto auto meremang ha dia punya bulu roma kata Syaz bulu romanya auto meremang memang terkejut alamat takkan takkan dia kata dia nak pergi surau dekat tempat mak dia semayang dengan adik dia pula sebab dia dalam keadaan berhadas takkan kena nak ikut budak tu pula pergi ambil barang macam tak senonoh pula bunyinya ha, lepas tu dia cakap lah tak apa akak tunggu kat sini kau pergilah turun dulu dia kata jadi budak tu pun turun tinggallah Syaza seorang-seorang dekat situ dipenuhi dengan kawasan patung-patung pengantin Dahlah tadi nampak macam patung-patung tu Mata ke arah dia kan Tapi kat situ adalah kawasan patung-patung yang tak digunakan Tapi tempat yang dia duduk sekarang ni Penuh dengan patung-patung yang masih digunakan Jadi duduklah dia sambil-sambil main handset ha, Bila dah duduk-duduk Tiba-tiba dekat luar tu Makin hari makin gelap tau de, de, Cuaca dia makin makin redup ha, Dan makin redup mungkin dah petang malam tengah-tengah main handset, tiba-tiba dia dengar benda jatuh dekat belakang dia. Dia pun pandanglah. Hati dah tergerak benda ada yang tak kena ni. Jadi dia pun pandanglah. Dia nampak veil, veil uh, pengantin jatuh ke lantai daripada satu patung. Dan patung tu kedudukannya di hadapan patung-patung yang lain. Dengan kata lain, patung tu dekat belakangnya ada patung-patung yang lain. Eh? bil patung tu pengantin tu jatuh dalam hati dia nak angkat ke tidak sebab kedudukan dia dengan patung-patung tu tak jauh sangat kan nak angkat ke tidak nak angkat ke tidak tapi dia lawan dia kata ah, tak ada apa-apa kot tak ada apa-apa kot boleh lah kot boleh lah angkat kan jadi dia pun bangun dia kata macam Allah oh, selawatlah. Uh, walaupun dalam keadaan hadas selawat tu mungkin boleh lah kan selawat, lepas selawat dia pergilah dekat veil tu, dia angkat veil tu, dia letak dekat bahu patung bila dia letak aja dekat bahu patung dekat celah-celah patung tu dia nampak mata berkelip dua kali dia kata mata tu berkelip top top dua kali dia kata dia tak tahu patung ke orang ke lelaki ke perempuan dia tak tahu tapi dia nampak dua mata berkelip bila dah nampak dua mata berkelip terus dia menjerit jerit yang macam nak keluar nak tekak menjerit dalam keadaan yang ketakutan dia kata ah oh, dia macam tu abang tak boleh nak, nak buat suara tu tapi dia jerit sangat dia waktu tu bila dia jerit waktu tu sambil terus dia Compak veil tu dia lari ke surau pergi dekat mak dengan adik dia. Mak dengan adik dia pun terkejut. Dah kenapa ni? Kenapa ni? Kenapa ni? Lepas tu dia kata N -n -n dia tak boleh cerita waktu sekarang. Dia tak boleh cerita waktu sekarang. Dia cakap dengan mak dengan adik dia kalau dah sudah semayang jumlah kita ke depan sama-sama dia tak berani nak pergi duduk depan sama-sama. Jadi adik dengan mak dia pun dah siap-siap cabut telekom teruslah. Samalah diorang orang bertiga pergi ke depan. Bila diorang orang bertiga pergi ke depan tunggulah kat situ selang lima minit tuan punya butik dan juga budak penjaga tadi datang masuk dekat dalam ofis Okey, Alhamdulillah tak jadi apa-apa diorang pun berbincang, bincang, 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 bincang ada ha, tetap harga nak dijadikan cerita akhirnya Siti dah memang nak ambil uh, baju pengantin tu dan Siti Noor nak ambil baju pengantin yang ada dekat butik tu sebab harga dia murah harga dia murah, jahitannya bagus, semuanya, pakej-pakejnya bagus semua butik pengantin tu famous tau, abang tengok gambar pun abang tahu Memang kalau abang sebut kat sini orang negeri 9 sure tahu. Memang semua orang negeri 9 tahu. <laughs> Nanti kalau abang sebut lah tutup perut nasi orang tak elok lah kan. Okey bila dah turun eh bila tu bila dah sudah dia orang pun turun bertiga. Macam biasa bila lalu dekat kawasan tingkat kedua tu memang rasa meremang yang tak sedap. Turun sampai bawah. Bila sampai bawah tu buka cerita belum sempat lagi sampai rumah. Uh, Syaz terus buka cerita. Syazah lah. Syazah terus buka cerita. Begini, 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 begini. Rupanya, emak dia dan juga Siti No dalam bilik semayang pun kena benda yang sama. Tapi lain sikit. Dekat dalam bilik semayang, bilik semayang tu tak boleh tutup tau katanya. Terbuka. Macam satu space lah. Space yang tak boleh ditutup. Tapi dekat kawasan tu penuh dengan patung-patung tau patung-patung yang tak digunakan. Jadi waktu solat, waktu dia orang bersembahyang, dia orang membelakangi patung-patung tu. Dengan kata lain, patung-patung tu ada kat belakang dia orang ramai-ramai. Ya, berdiri ramai-ramai tu golek, berdiri macam. Jadi waktu dia orang tengah sembahyang, waktu tu si nenek ni jadi imam lah kan. Ah, si, ah, si Tino ikut lah. Waktu dia orang tengah sembahyang tu, dia orang dengar patung-patung tu bergerak bunyi macam krek macam tu. Bunyi macam patung bergerak. <San> Seram abang. Tapi dia teruskan semayang. Teruskan semayang sampai sudah. Dan bila dia tengok belakang. Ada satu benda yang memang luar biasa. Mengikut kata Siti Nol dan juga dengan uh, Siti Nol lah kan. Dia kata kedudukan patung tu semuanya beralih. Berubah. Bukan ada kedudukan asas sebelum diorang semayang. Dan bila diorang nampak patung tu berubah kedudukan dan dan tu juga diorang dengar Syazam menjerit dan Syazam berlari, berlari ke arah diorang dan itu yang terjadi jadi bila diorang dah bincang-bincang semua memang tahulah butik pengantin tu memang menyeramkan tapi diorang tak dapat pastikan sama ada benda tu memang wujud disebabkan oleh bangunan atau benda tu wujud sebab tuan punya butik pengantin tu ambil benda-benda yang kurafat diorang tak dapat pastikan. Diorang pun tak tahu tapi itu yang diorang rasakan berdasarkan apa yang berlaku pada anak Syazaa iaitu Si Laila, apa yang berlaku pada Syazaa, pada nenek dan juga pada Siti Nur. No. Terima kasih dah menonton video abang daripada mula sampai habis. Abang harap kali ni menjadi uh, pengajaran untuk kita semua. Setiap kali kalau kau orang pergi butik pengantin untuk cari baju-baju pengantin, hati-hati. Kita tak tahu. Kadang-kadang ada juga Uh, apa tu mak andam-mak andam yang ambil pelaris-pelaris ataupun susuk-susuk cantik macam apa bukan nak tuduh tapi berdasarkan pengalaman abang sendiri jiran kepada uh, sedara abang, uh, jiran kepada sedara abang dia menjalankan perniagaan butik pengantin dia mengaku kat saudara abang yang dia ni memang ambil pakai-pakai supaya nak nampak seri katanya tapi abang tak tahulah kalau dia kata nak nampak seri tu melawan daripada hukum syarak atau tidak tapi kalau boleh janganlah ambil buatlah yang secara betul-betul kan ok jadi abang harap cerita kali ni memang jadi pengajaran untuk kita semua hingga berjumpa lagi dalam posting abang yang akan datang Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh